بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat para penonton sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla. Pada hari ini 3 Julai 2021 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam tafsir surah An-Nur. Surah An-Nur surah yang ke-24 juzuk yang ke-18 sambungan perbincangan kita dalam kisah yang menyayatkan hati mengguriskan perasaan umat Islam iaitu permainan konspirasi jahat yang dibuat oleh golongan munafiqin di Madinah untuk menjatuhkan marwah Nabi sallallahu alaihi wasallam, isterinya Aisyah dan keluarga mereka Sayyidina Abu Bakar. Namun begitu Allah Subhanahu wa taala angkat darjat Aisyah sehingga Aisyah sendiri tidak menyangka turunnya ayat Quran begitu panjang yang yang membebaskan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa ardaha. Para pelajar sekalian, itulah kelebihannya apabila seorang yang Allah nak angkat darjat dia maka diujinya hambanya itu dengan sedikit ujian kemudian setelah uji, melalui ujian yang getir datangnya Kepujian Dan kebaikan Kata Ahlul Tahqiq Nabi Yusuf dituduh Melakukan perbuatan tak baik Dia dibebaskan oleh Syahidah Syahidun Min Ahliha Oleh budak yang ada dalam rumah itu Syedah Maryam dituduh melakukan fahisyah dia dibebaskan oleh babynya Nabi Isa AS. Namun Aisyah radhiyallahu anha apabila dituduh perbuatan yang tak baik, Allah tak serah tugas ini kepada kanak-kanak, tak serah kepada baby, tetapi yang membebaskan Aisyah, Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah bila Allah nak angkat darjat, maka tinggilah kedudukannya Sehingga para ulama Ahlus sunnah berbincang tentang hukum orang yang melaknat menuduh Aisyah dengan perbuatan ini. Adakah dia sudah jadi kafir ataupun masih lagi dalam skup dosa besar. Baik para pelajar sekalian, kita baca ayat dulu sebelum kita bagi pada perbincangan. Ayat kita pada kali ini bermula ayat yang ke sembilan belas. Sambungan daripada ayat yang lepas panjang tentang uh, Hadisul Ifki dan juga teguran Allah Taala tegur ada sembilan teguran daripada Allah laula walaula laula ja masyaallah Allah sembilan teguran uh, enam sudah kita baca kita sambung lagi pada siri ini ada tiga lagi baik para pelajar sekalian sebelum kita pergi kepada penjelasan, kita baca beberapa ayat dulu. A'udzu billahi samiil 'alim minasy syaithanir rajim. Tengok ayat 19 uh, tafsir pimpinan Jawi muka surat 737. ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره والله يعلم وانتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم إن الذين يحبون al alfahishah fi alladhina amanu sesungguhnya orang-orang yang suka terjebak menyebarkan tuduhan-tuduhan yang buruk jahat dalam kalangan orang-orang yang beriman kita ambil peribadi orang yang beriman membuat melemparkan tuduhan zina, fahisha, buat benda keji. Mereka lahum azabun alimun Fit dunia wal akhirah. Mereka akan beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya di dunia dan juga di akhirat. Mana di dunia mereka akan disebat mereka akan di dijatuhkan hukuman di, di akhirat esok kalau sekiranya mereka tidak taubat besar kesalahannya di sisi Allah Azza wa Jalla wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun dan ingatlah Allah mengetahui segala perkara yang sedang kamu uh, Allah Taala mengetahui segala perkara sedangkan kamu tidak mengetahui yang demikian. Kita tahu sekadar-sekadar saja, tetapi Allah Azza wa Jalla yang mengetahui segala perkara. Baiklah para pelajar sekalian. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala sebut tegur golongan-golongan yang suka yuhibbuna. Yuhibbu ni mana suka? Suka ni ada idea ada orang panggil berfikir nak menyebarkan apalagi kalau sebarkan yuhibbuna an yazhara zina supaya berlakunya zina zahirnya penzinaan yasyi dan menyebarkan khabar-khabar itu serta menuduh orang-orang mukmin yang baik-baik melakukan perbuatan ini bagi mereka azabun mu'limun fid dunya wal, wal akhirah bagi mereka azab yang cukup uh, memeritkan di dunia dan juga di akhirat. Tanda para pelajar, ayat ini adalah merupakan teguran ataupun uh, amaran yang ketujuh yang Allah Taala senaraikan dalam ayat-ayat kita ini. Jadi para pelajar sekalian, dalam siri yang lepas kita telah uh, dengar ayat berlakunya tuduhan jahat dia panggil ahlul ifki al ifk ifki dengan makna iftira tuduhan jahat mereka rekonkan berita palsu dan sama ada dia terperaka atau orang terpengaruh dengan berita palsu maka apakah yang sepatutnya orang yang beriman mengambil sikap tanggungjawab apabila tersebarnya berita-berita tersebut. Tapi apa boleh buat? Ada juga yang terperangkap dengan mainan munafikin, mainan cyber trooper pada masa itu, maka terperangkaplah mereka. Sehingga ada yang kena sebat. Timbul soalan, kenapa munafikin tidak disebat? Tidak ada riwayat yang mengatakan ibnu Ubay bin Salul disebab dalam isu ini. Sebab dia munafikin tak padan dengan hukuman kecil atas dunia ini. Kita serahlah Allah Ta'ala ambil tindakan ke atas dia di dalam di alam barzah sekarang ataupun di akhirat nanti. Sebab dia mati dalam keadaan nifak munafikin. Sehingga Allah Ta'ala larang Nabi. La takum fihi abada. Jangan lagi kamu pergi ke apa ni, salat datang kubur dia. Ya. Wala, maaf, jangan salat atas dia. Wala takum ala qabri. Allah Ta'ala larang. Maka ayat ini sekali lagi Allah peringatkan innal ladzina yuhibbuna orang yang suka nak menyebar-nyebarkan berita berita tak baik ini siapa dia suka je berminat nak join sama faqad syaraka fi hadza zam dia telah share telah ber bermusyarakah masuk sekali dalam kumpulan permainan jahat munafikin hati-hati kita tuan-tuan. Ayat ini kama syaraka fi fa'alahu. Orang yang berminat suka dengan berita jahat disebarkan sama dengan penyebar. Hmm. Wa man lam yunkirhu. Orang yang tidak engkar. Sedangkan mereka tahu ini perbuatan jahat. Perbuatan yang tidak baik. Mereka juga dikira bersekongkol dengan dengan kumpulan-kumpulan yang tersebut. Wal'iyazubillah. Maka para jemaah sekarang kita sangat berhati-hati. Kita perlu berhati-hati dalam menerima dan menyebaran berita. Ini semua ini pengajaran untuk kita di akhir zaman. Walaupun uh, walaupun kita tak ada lagi hadisul ifki seperti zaman Aisyah radhiyallahu anha tapi kita banyak lagi berita-berita lain. Yang berbentuk tuduhan-tuduhan ataupun uh, uh, maklumat-maklumat palsu dan sebagainya. Kita sudah kehilangan adab, kehilangan akhlak. Bila terima saja berita, kita komen di atas tajuk berita. Kadang-kadang orang yang berita yang disebar itu kita kenal orangnya. Tapi oleh kerana nak sensasi, oleh kerana nak menimbulkan huru-hara, oleh kerana nak macam-macam nak memuaskan hawa nafsu, maka kita pun tolong sebar sama, tolong komen sama, tolong banyak tolong. Sedangkan kita ada jalan untuk tidak menyebarkan berita-berita yang tidak baik. Dalam ayat ini para jemaah sekalian, kita tengok kepada apa yang disebut oleh para ulama tafsir setelah kita telah melalui bacaan kita kepada tafsir ia menyebut tentang bahayanya Golongan yang menyebarkan itu Dan bahayanya golongan al ifki Maka innal ladzina yuhibbuna antasyiah Golongan yang suka Melemparkan, menyebarkan tuduhan ini Kata ulama tafsir al-isyaratu Bizalik ilal-munafiqin Kumpulan itu Iaitulah puap-puap munafiqin yang suka menyebar-nyebarkan berita palsu. Asalnya. Summa huwa am? Nah, dengar. Kemudian ayat ini menjadi umum kepada semua golongan yang suka menyebarkan benda-benda yang tidak baik. Allahu Akbar. Kata Ibn Atiyah, Al-ayatu amatun fi kulli qadif. Ayat ini umum kepada semua orang yang melemparkan tuduhan zina kepada orang, sama ada dia munafik ataupun dia tu asalnya orang beriman. Hmm? Orang yang yang orang betul-betul beriman tidak suka la yuhibbu untuk menyebarkan berita-berita yang tidak baik. Untuk menyebarkan berita yang tidak baik. Maka di sini kata ulama tafsir ayat ini mencela orang yang suka. Suka ni biasanya dengan hati. Mana baru duduk mikir dalam hati. Nak pergi, nak pergi, nak menyebarkan juga berita ini. Ataupun gembira dengan penyebaran berita ini. Dia juga sudah dikira bermusyarakah dengan penyebar berita. Hati-hati tuan-tuan. Wa yakunu ma'adhalika bil lisani wal jarah wal Lebih tinggi lagi menyebar dengan lidah. Sebar dengan tulisan, sebar dengan macam-macam alat media. Allahu Akbar. Maka suka nak menyebar pun sudah dikira berdosa, sudah dikira bersalah. Sebab apa? Orang mukmin tak akan suka dengan berlakunya demikian. Itu satu huraian, satu tafsiran. Ada lagi tafsiran para ulama mengatakan orang yang suka nak menyebarkan cerita-cerita palsu termasuklah penyebar filem-filem yang tidak baik. Uh, filem-filem yang tidak baik. Mahabbatu uh, isya'atil fahisha, Atau terwijah. Sama ada kita bawa cerita palsu, tuduh kepada orang. Ataupun kita membawa membuat cerita-cerita palsu. Seperti menyebarkan filem-filem lucah. Menyebarkan gambar-gambar wanita tidak tutup aurat. Menyebarkan berita sensasi per apa ni tangkapan khalwat Gambar-gambar orang-orang yang Yang buat benda tak baik lah Hari ni contohnya ada majalah Majalah model tu model ni Majalah tu majalah ni Gambar-gambar wanita-wanita yang tak tutup aurat ini juga termasuk orang yang suka menyebarkan benda yang tak baik dalam masyarakat. Kita tak kira lah sama ada melalui media film, media cetak, media apa saja media yang ada, kan? Ha, maka semua itu, siapa yang sebar benda yang tak baik, maka penyebarlah dia itu. Na'uzubillah. Ha. Termasuk semua. Tanzim al-wasail melalui media-media yang ada hari ini. Ada orang tanya soalan, dia kata Ustaz, kita sebar video-video ni atas dasar nak mencari pengajaran. Kita kata betul nak mencari pengajaran. Tapi kalau dalam tu ada gambar orang tak untuk aurat, gambar pendedahan, gambar pencapuran bebas, mana kita juga ada share menyebarkan benda itu. Ni kadang-kadang kita ambil gambar wanita-wanita uh, tak -wanita untuk aurat walaupun dalam bentuk nak mencari pengajaran tapi belakanglah gambar orang itu kita editlah sikit kalau tidak bermakna kita juga menjadi penyebar sama ini sebahagian pendakwah kita ni dia panggil semangat lebih kan bila kita berdakwah kepada non muslim kita duk sebarkan gambar-gambar mereka anak-anak muda yang yang belum Islam ni. Mereka tak ada tuntutan aurat, tak, tak tahu jaga aurat, tak tahu apa. Jadi kita duk sebar, ini pun kena muhasabah berhati-hati para pendakwah. Jangan kita jadi penyebar uh, apa ni aurat orang dan sebagainya. Kalau panjanglah adik ni alladhina yuhibbun an tash-sha. Sama ada Kata di ulama sama ada kita sebarkan berita palsu tuduhan kepada orang ataupun kita menyebarkan gambar-gambar filem-filem yang tidak baik dari sudut Islam. Kita kata tak baik dari sudut Islam. Gambar penedahan aurat macam-macam. Oh cerita Nabi ni Ustaz. Cerita Nabi. Tapi bini Abu Jahab, bini Abu Lahab, bini segala Pak Abu itu untuk aurat. Macam mana kita nak kata ini perlu dimuhasabah. Baiklah para jemaah sekalian hadis ini ayat ini umum. Di akhirnya Allah kata apa? Oh, bagi mereka azab, bagi mereka walahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Bagi mereka azab yang berat, yang seksa di, di, dunia dan juga di akhirat. Timbul lagi soalan. Menarik juga soalan ni, kan? Azabun alim fid dunya, mereka kena hudud. Nama-nama yang telah saya sebut semalam, beberapa orang sahabat telah disebat dengan dengan hukum qazah. Baik, wa fil akhirah macam mana? Bagaimana pula di akhirat? Sedangkan Allah sebut di akhirat. Tersebut dalam hadis Ubadah Ibn Samit. Tuan-tuan tengok. Hadis Ubadah Ibn Samit ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari Muslim. Nabi SAW berkata, bersabda, sesiapa yang terjebak dengan benda maksiat, Man uqiba fid dunya ala zambin. Dia telah ditangkap oleh penguasa. Kemudian dijatuhkan hukuman hudud. Sama ada kena sebat. Ataupun apa sajalah undang-undang. Lam -undang. yu'aqab fil akhirah. Masya Allah. Ini kelebihan undang-undang hudud. Sesiapa yang dijatuhkan hukuman hudud di dunia, dia tidak diazak lagi dengan di atas kesalahan itu di akhirat. Oh. Dia tak kena azab lagi kesalahan itu di akhirat. Sebagaimana dalam hadis Umbai ada, tetapi siapa yang tak dapat ditangkap. Orang ni dibuat fahisyah tapi tak dapat ditangkap. Tersembunyi. Maka orang itu tahta masyiatillah, dia duduk di bawah, kehendak Allah Azza wa Tuhan nak maaf, itu kuasa Allah. Allah nak azab dia, itu hak Allah. Fabi adlihi. Kalau dia maaf, fabi fadlihi. Ini kita kena tanda dia punya kaedah. Ahli sunnah. Kalau Allah maaf, fabi fadlihi. Itu limpah kurnia Allah. Kalau Allah azab, fabi adlihi. Itu dengan keadilan Allah Azza wa Jalla. Tak boleh kita nak pertikaikan. Habis bagaimana nak faham Nabi SAW sebut dalam hadis ni, hadis sahih ni dalam Bukhari Muslim. Fa ashkala ijtima'ul hadi ma'a azabil akhirah. Maka muskil di sini Tuhan sebut dua, azab di dunia kena hudud, di akhirat kena juga. Bagaimana? Ada ulama kata ada yang mengatakan bahawa la yas la yuskitul haddu anhu ha, apa ni hudud yang dikenakan ke atas orang qazif orang yang menuduh orang ini tidak lepas juga di akhirat untuk undang-undang ini. Ah. Ada ulama mengatakan ini khas untuk orang yang menuduh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha ataupun orang yang mati musirran ghairu taib. Dia tidak bertaubat. Dia kena hudud tapi dia tak taubat. Taubat cara peribadi pula. Cuma kena undang-undang. Ada yang mengatakan Yakunuril lil munafiqin kita kata wallahu alam. Mana nak campur dua azab ini? Sama aja dia khas untuk penuduh Aisyah saja ataupun dia mati dia tidak bertaubat secara batin ya, zahirnya kenalah kena kena hudud. Ataupun dia kepada munafiqin kita kata wallahu alam. Ha, baiklah. Para pelajar sekalian, yang penting saya nak zahirkan di sini hudud yang dilaksanakan di atas kapasiti undang-undang syariah Islam melepaskan azab orang yang kena hudud itu di akhirat. Tapi kalau undang-undang kena 3000 5000 kita kata itu kuasa Allah Azza wa Jalla bukan di bawah kuasa kita. Masya-Allah. Wallahu <Sessizuk> ya'lamu wa antum la ta'lamun. <-tik> Allah mengetahui segala perkara sedangkan kamu tak tahu. Dalam sebuah hadis, bagi anak hadis ini sangat sangat mustahak untuk kita sebarkan, untuk kita perluaskan ke dalam masyarakat. Lebih-lebih lagi di zaman orang boleh buat tuduhan di hujung jari ini. Hadis diriwayat oleh Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu Sa'ida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mimbar. Suatu hari Nabi kita naik mimbar. Fanada bi sautin Nabi kita bersuara dengan suara yang lantas, yang lantang, kuat. Ya ma'syara man aslama Nabi kalau kita dia berkhutbah, dia bukan khutbah lembek, lemah lah. Ka'annahu munziru jaisan. Seolah-olah dia sedang memberi arahan kepada tentera. Manusia suara kuat. Ya ma'syara kita sekarang ni ada juga kan polis tentera naik pentas tak, uh, apa ni kuliah ataupun khutbah anu uh, kena semangat jangan pula naik pakaian pakaian uniform tapi lembek itu gaya nabi kena ada ya masyaraman aslama bilisani wahai kumpulan yang telah masuk Islam dengan lidah dia Walam yufdil imanu ila qalbihi Tapi iman dia tidak mantap dalam hati Allahu Akbar La tu'zul muslimin Jangan sekali-kali kamu menyakiti orang Islam Wa la Jangan kamu menghina, mengaibkan orang-orang Islam Wa la tatabi'u auratihim Jangan membongkar-bongkar keaifan mereka ini dosa pribadi lah. Tapi kalau dia buat dosa yang terlibat dengan hudud dengan apa, itu kita kena kita kena apa? Kena laporkan kepada pihak berkuasa, kena tangkap. Tapi dosa-dosa pribadi dia. Fa innahu man tatabba'a aurat akhihi muslim dengan ini amaran keras. Sesiapa yang mencari-cari, membongkar-bongkar, menyebar-nyebarkan kesalahan-kesalahan Saudaranya muslim tatabau Allah auratahu Allah akan dedahkan akan cari ke keburukan kita. Wa man tatabba Allah auratahu yafdahu Siapa yang Allah Taala nak dedahkan? Siapa yang Allah Taala nak bukakan rahsia dia yafdahu walau fi jawfi rahlihi. Allah Taala akan dedahkan walaupun di dalam kenderaan dia. Allah dalam rumah dia mana mana orang duduk dalam rumah pun kalau dia buat maksiat Allah dedahkan dia sebab apa sebab lidah dia tangan dia perjuangan dia mendedahkan keburukan orang Allahul musta'an kita kata inilah yang kita bimbang para jemaah sekalian hadis ini rawahu at-Tirmizi wa Ibn Hibban wuhas wa sahaha isnadahu az-Zailaiyu al-Hadis fi Sahih sunan at-tirmizi jadi hadis ni sahih hadis amaran daripada nabi sallallahu alaihi wasallam siapa dia mencari-cari keburukan orang Allah akan cari dedahkan keburukan dia walaupun dalam rumahnya sendiri nasallahu salamat wa alafiyah siapa nak cari pasal pergilah bongkarlah keburukan orang seba sebarlah cerita-cerita yang ini tak tahannya kita hari ini contohnya orang ini tersalah cakap ataupun cakapan dia mengandungi makna yang boleh ditafsirkan. Hmm walaupun tuan dia hurai balik tak ada siapa peduli dah. Yang adanya tular, viral, troll, kutu itu je yang kita ada. Bahkan kita menyesal pula kalau tuan dia tarik balik dia punya uh, dia punya kata-kata yang silap tadi sebab kita tak boleh buat lagi, tak boleh nak kenak lagi kepada dia. Hari ini mana ada akhlak, mana ada etika yang adanya mencari-cari kesalahan. Contohnya dalam berita, keluar dalam portal berita, cerita salah. Bila tuan dia nak saman ke apa dia dia punya cara, eh hey, keluar di ujungnya ralat kami memohon maaf dua baris tiga baris duk celah-celah nombor ekor ya kita kata naudzubillah tapi waktu awak kesalah semalam Muka depan Tajuk utama Itulah Tunggulah Kita serahlah mereka ini Orang-orang yang suka tashi' tashi' yuhibbuna an tashi' al fahisha ini kita serahlah kepada Allah azza wa jalla. Tak mampu kita nak ikut semua apa yang dibuat oleh orang. Baiklah, kita bagi kepada ayat yang ke-20 ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم dan kalaulah tidak kerana ada limpah adanya limpah kurnia Allah dan rahmatnya kepada kamu Allah tutupkan keaiban kita Allah tangguhkan hukumannya Allah bagi peluang lagi kepada hamba-Nya supaya bertaubat. Juga kalaulah tidak kerana bahawa Allah amat melimpah belah kasihan-Nya, tentulah kamu akan ditimpa azab dengan serta-merta. Kalau tidak kerana limpah kurnia Allah Taala mema memaafkan, memberi peluang supaya bertaubat, ramai orang kena azab. Kita kata alhamdulillah. Alhamdulillah, ini yang ke-8 teguran yang kelapan kita hidup atas dunia ni senang boleh makan boleh buat tu boleh buat ni walaupun ada maksiat ada kemungkaran tapi masih lagi kita dapat nikmat hidup kenapa laula fadhlulllah kalau tidak kerana Allah taala nak limpahkan kurnia kepada kamu beri peluang supaya kamu bertaubat kamu yutan balik ke belakang, ke jalan yang benar, undur balik, tarik balik segala tuduhan-tuduhan jahat, kamu akan binasa. Allahu Akbar. Kita kata Alhamdulillah, ummati, ummatun marhumah, umat Nabi SAW ni, umat yang dirahmati oleh Allah, buatlah derhaka banyak mana, buatlah apa saja kamu nak buat, Allah tak ambil tindakan segera kecuali beberapa kes untuk dijadikan pengajaran dan iktibar kepada orang-orang lain yang tengok yang memerhatikan perbuatan yang tidak baik itu. Nasallahu alaihi wasallam wa Baiklah para pelajar sekalian, para jemaah sekalian, apabila kita tahu perbuatan menyebarkan fitnah, menyebarkan berita-berita palsu, menyebarkan Benda-benda maksiat. Film ke, majalah ke, apa sajalah. Sebaran-sebaran yang ada ini. Termasuklah juga bagianalah. Ini kita duduk sebar gambar-gambar ni. Nak ambil pengajaran tapi sebar gambar wanita. Yang tak tutup aurat. Kalau tutup aurat sekalipun. Dialog-dialog yang dikatakan tu. Adakah dia bercakap sedemikian? Ataupun iftirak. Contohnya kita ambil gambar-gambar ni. Ambil gambar-gambar ni. Saya tengok di awal-awal munculnya mazhab wasafi ni. Munculnya WhatsApp. Kalau malam Jumaat, ada ya pakcik-pakcik kita ni. Ahli masjid dia. Sebar dalam grup. Konon-kononnya nak ambil suka-suka ketawa. Ambil gambar wanita, dia tulis kat bawah tu, Bang, malam Jumaat, balik cepat. Bila sampai dengan saya, saya tegur kata siapa yang menyebar berita ni. Siapa yang mengedit gambar ini? Tulis kata-kata yang dituan dia tak kata. Tak kira lah gambar perempuan Arab ke perempuan Melayu. Tak. Lah. Kamu akan beri pertanggungjawab sebab kita iftirak kata wanita itu. Dia tak kata apa benda itu. Hati-hati. Setelah ditegur oleh para pendakwa, Alhamdulillah, nampaknya berita macam tu tak ada. Sekarang ni ada pula berita ni. Kan dalam grup WhatsApp tu bila orang hantar gambar apa-apa, dia nak like tu, dulu like dengan gambar tangan, gambar jari. Sekarang ni like dengan muka orang. Tak kira lah orang Afrika ke orang mana, gambar Tok Syekh ke gambar siapa. Nah. Gambar itu pula, eh, kita kata ini mempermainkan orang. Tuan-tuan kena ingat, suka-sukalah. Nak ketawa ketawalah tapi jangan sampai kita menangis dengan sebab tangan kita duk share benda-benda gambar-gambar orang yang tidak diizinkan oleh tuannya. Jangan main dengan orang. Nasallallahu assalamu ta wal afiah. Baik, kita bagi kepada setelah kita tahu keburukan-keburukan yang ada dalam bab qazah, dalam bab ifki, dalam bab apa saja maka ayat yang ke-21 Allah peringatkan kepada kita jangan ikut jejak langkah syaitan. Sebab apa syaitan hijau dia memang Memang apa? Memang nak ngenak pada kita Allahu Akbar Ya ayyuhal-lazina amanu La tattabi'u khutuatis syaitan ومن يتبع خطوات الشيطان فانه يامر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من احد ابدا ولكن الله يزكى Qaimi as Wallahu samiu alim wahai orang-orang yang beriman kamu dah dengar beberapa teguran amaran daripada Allah azza wajalla ini yang kesembilan amaran Allah teguran Allah taala ke atas kita dalam uh, kisah Al-Ifqi ni. Janganlah kamu menurut jejak langkah syaitan. Syaitan kira nak pelaga kamu, nak pecahkan kamu, nak nak macam-macam nak. Dan sesiapa yang menurut jejak langkah syaitan, maka sungguhnya syaitan itu sentiasa menyuruh pengikut-pengikutnya melakukan perkara yang keji dan perbuatan yang mungkar. Dan kalaulah tidak kerana limpah kurnia Allah dan rahmatnya kepada kamu. Para pelajar cuba ambil. Dalam isu hadis ifki ini berapa kali Allah ulat. Walaulah fadlullah, walaulah fadlullah. Kalau tidak kerana limpah kurnia Allah. Dan rahmatnya kepada kamu. Nasyaya tidak ada seorang pun di antara kamu menjadi bersih dari dosa selama-lamanya. Tak ada orang boleh bersih diri dia jiwa dia daripada dosa dan mungkar. Tapi dengan sebab limpah kurnia Allah Azza wa Jalla, maka diberinya peluang kepada kita. Diberi peluangnya kepada kita supaya bertaubat, tinggalkan maksiat, jangan ikut jejak langkah syaitan. Syaitan ini suka suruh benda buat tak baik, zina, benda mungkar, menyebarkan berita palsu, menyebarkan gambar-gambar lucu, menyebarkan video-video yang tak baik. Semua ini adalah merupakan mainan syaitan. Tuhan kata apa? Kalau tidak kerana limpah kurnia Allah Ta'ala kepada kamu, ha, kamu akan ikut jejak langkah syaitan, apa jadi? Kamu tidak akan diberi jalan petunjuk untuk bertaubat. Tapi limpah kurnia Allah, dibuka jam pintu taubat, bertaubatlah kita semua kepada Allah. Akan tetapi, وَلَكِنَّ اللَّهَ يُزَكِّي مَنْ Akan tetapi Allah membersihkan Sesiapa yang dikendakinya Menurut undang-undang peraturannya Dan ingatlah Allah Amat mendengar, lagi amat mengetahui Jadi kalau kamu insaf ha? Kalau kamu insaf Kalau kamu apabila dia sedar tinggalkan maksiat taubat Allah Subhanahu taala akan beri kepada kamu keselamatannya di dunia dan juga di akhirat masya-Allah tabarakallah baiklah para pelajar sekalian dalam isu ni ada sebuah hadis mari kita baca hadis ni kita terima ijazah bacaan doa untuk menyelamatkan diri membersihkan jiwa daripada benda yang keji Wa Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu qala Zaid bin Arqam kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sering membaca doa ni ikut semua doa Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkaha anta khairu man zakkaha Anta waliyuha wa maulaha Ikut lagi Allahumma ati nafsi taqwaha Wazakkiha anta khairu man zakkaha Anta waliyuha wa maulaha Ya Allah Berilah kepada jiwaku Nafsuku sifat taqwa Takut padamu ya Allah wa zakkihha bersihkanlah jiwaku bersihkanlah nafsuku bersihkanlah batinku kerana engkaulah ya Allah sebaik-baik yang boleh membersihkan jiwa hamba kita nak minta dengan siapa lagi kalau tidak minta dengan Allah anta wali wa maulaha antalah yang menguasainya yang mengaturkannya ya Allah maka kita serahkan kita mohon dengan Allah azza wajalla supaya Allah bersihkan jiwa kita daripada benda yang tak baik. di samping itu jangan doa saja kena usahlah belajarlah kita di antara kita yang saya selalu ajar nama dia penawar bagi hati. tuan-tuan ambil kitab penawar bagi hati untuk kita nak gilakkan hati kita bersihkan hati kita daripada sifat-sifat mazmumah sifat yang tercela yang bersarang berlapuk dalam hati kita. Baiklah para jemaah sekalian, kita pergi kepada ayat yang terakhir. Ayat Allah SWT nak didik kita. Tadi kita baru minta dengan Allah nak mempunyai jiwa yang bersih, jiwa yang baik. Bagaimana contoh? Tengok ayat 22. Contoh orang yang punya akhlak yang mulia. Akhlakul kibar, akhlak yang sangat terpuji dari kalangan manusia biasa bukan nabi. Kalau nabi sallallahu alaihi wasallam Allah sendiri yang beri anugerah wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah Taala kata Allah telah memberi anugerahkan kepada nabi akhlak yang mulia. Tapi ini kita nak bukan nabi tapi sahabat nabi. Tengok ayat 22 ayat yang terakhir dalam siri kita ini insyaallah. ولا يَأْتَلِ الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا Ala tuhibbun an yaghfira Allah lakum wallahu ghafurur rahim Allahu akbar Dan janganlah orang-orang yang berharta serta lapang hidupnya ada kekayaan di antara kamu bersumpah ya tali dengan mana yahlif bersumpah tidak mau lagi memberi bantuan kepada kaum kerabat. Dan orang-orang miskin serta orang-orang yang berhijrah pada jalan Allah. Dan sebaliknya, hendaklah mereka memaafkan. Ha, Wal ya'fu. Ya'fu ni makna maaf. Jangan ambil tindakan. Itu makna maafu Wal yasfahu. Serta melupai perbuatan tak baik orang kepada kita. Ha, di sini ada dibahas oleh di ulama' Al-afu dengan as-safu. Al-afu ni maknanya kita tak ambil tindakan. Kita tahu orang tu buat tak baik pada kita tapi kita senyap. Wal-yasfahu kita maafkan kita kata orang pejam mata. Beza dua tu. Ada orang yang ambil tindakan tapi tak maaf. Ada orang yang diam tak ambil tindakan dia juga tak maaf. Lah. Di sini Allah nak dua-dua. Ya'fu wa yasfahu. Tidak mengambil tindakan dan juga memberi kemaafan. Macam kita hari inilah. Kan? Kadang-kadang kita yasfah. Orang kata tak baik pada awak. Tuduhan jahat. Kita pun peguam-peguam bagi cadangan kita saman. Kita kata biarlah panjang cerita Bak saman menyaman. Tu naik mahkamah susah. Kita susah dia. Kita tak ambil tindakan. Itu dia panggil ya'fu. Mana tak ambil tindakan. Tapi adakah yasfah? Adakah kita maaf secara hatinya? Secara batinnya? Belum tentu. Biarlah benda dunia belakang tu. Daripada aku naik mahkamah, baik aku berulang ke masjid. Tapi hati tak maaf. Ha. Tapi dalam ayat ini, dia nak wal ya'fu wal yasfahu. Allah tanya, Allah tuhibbuna an yaghfirallahu lakum. Tidakkah kamu suka supaya Allah mengampunkan dosa kamu? Dan ingatlah Allah Wallahu ghafurur rahim Allah maha pengampun Lagi amat mengasihani Kata di ulama tafsir Ayat ini turun kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq Hadis riwayat daripada Ummul Mukminin Aisyah Kadang-kadang kita tulis ringkas UM UM itu maksudnya Ummul Mukminin. Bukan Universiti Melayu kan? Ha, ingat baik. Sekarang ni banyak ringkas-ringkas. Umul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha binti Abi Bakr bin Siddiq. Dalam kisah tuduhan jahat kepada dia sendiri. Bila turun ayat ini, innal ladzina ja'u bil ifki. Surah An-Nur yang kita dah baca semalam sampai ke hari ini. Bila turun 10 ayat kulluha fi baraati. Semuanya ayat ini nak membersihkan mensucikan Aisyah daripada tuduhan jahat. Tadi di awal tadi saya sebut, mungkin ada yang belum dengar. Nabi Yusuf alaihi salam dituduh tak baik. Siapa yang melepaskannya? Syahida syahidun min ahliha. Budak kanak-kanak, dikatakan kanak-kanak. Ada kata orang tua. Kanak-kanak yang ada dalam rumah Imratul Aziz kata Yusuf tidak. Sayyidah Maryam dituduh zina bawa balik Nabi Isa. Siapa yang membebaskan Maryam? Isa. Isa bercakap, "Mu aku ni orang baik." Di saat munafikin menuduh Aisyah melakukan perbuatan tak baik, Allah tak biarkan kanak-kanak, Allah tak biarkan budak-budak, Allah tak bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk bersihkan isterinya, tetapi yang membersihkan Aisyah radhiyallahu anha dia Allah azza wajalla mulianya Aisyah mulianya keluarga Abu Bakar dengan sebab keimanan mereka yang begitu mantap para jemaah sekalian kita juga akan jadi orang mulia sekiranya kita dengan Allah azza wajalla hampir menjadi orang yang benar si Allah Aisyah Allah Ta'ala tidak beri kepada orang lain untuk bersihkan. Kecuali turun ayat Al-Quran. Kalamu Rabbina yang kita baca dalam salat, luar salat. Kita baca pagi, petang, siang, malam sampai ke hari kiamat. Allah Ta'ala lebar sepuluh ayat ini. Kulluha fi bara'ati. Daripada ayat sebelah sampai ayat ini, 22 ini semuanya untuk membebaskan Aisyah. Faqala Abu Bakrin radhiyallahu anhu. Abu Bakar ni dia beri sumbangan infak kepada salah seorang daripada yang terjebak dengan perangkap. Nama dia Mistah. Mistah ni anak anak Sayyidina Abu Bakar. Sepatutnya dialah di antara orang yang mempertahankan Abu Aisyah. Ha, dialah yang sepatutnya mempertahankan siapa? Aisyah radhiyallahu anha bukan dia pergi terlibat terjebak sama dengan kumpulan itu. Tapi apa boleh buat? Sebagaimana yang kita sebut semalam. fitnah bila datang, ramai orang yang kecundang. Orang yang tak tahu. Kan? Tapi bila fitnah pergi, barulah kita sedap. Hmm, kita ditipu oleh munafikin, kita ditipu oleh golongan konspirasi, kita ditipu oleh tu orang orang ini. Allahu Akbar para jemaah sekalian. Baik. Bila Abu Bakar dengar mistah, salah seorang daripada orang yang kena sebat, Suduh anak dia Abu Bakar bersumpah wallahi la unfiqu ala mistahi syai'an abadan demi Allah aku tak akan tak akan beri bantuan lagi kepada mistah pergi cari sendirilah nak hidup pergi cari sendiri Allahu akbar nak kata apa iyalah tak kata saya nak Abu Bakar Abu Bakar ni orang baik orang mulia tapi kalau siapa peringkat anak kita sendiri, isteri Nabi, engkau terjebak juga mengenai munafik ini. Pergi tuduh sama, macam mana tidak? Tak rasa hati. Tapi Abu Bakar, sahibul qalb, sadukul lisan, orang yang benar dalam percakapan, benar dengan keimanan, mempunyai hati jiwa yang besar. Bila turun ayat ini, وَلَا يَأْتَلِئُ fadli مِنْكُمْ Tak patut orang yang punya kelebihan, orang ada keharta kekayaan bersumpah untuk tidak memberi pertolongan kepada anak-anak sendiri yang miskin, yang berhijrah pula. Kan kan uh, mistah ni orang yang berhijrah. Allah kata wal ya'fu ya tinggalkanlah tindakan itu, maafkanlah dia. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ayat ini memberi satu sentap yang kuat kepada Sayyidina Abu Bakar. Allah kata, "Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum?" Tidakkah kamu suka supaya Allah maafkan dosamu? Bila sampai di sini, Abu Bakar radhiyallahu anhu terus menjawab, "Bala wallahi. Ya, demi Allah. Inni la uhibbu an yaghfira Allah yaghfira Allah li. Aku nak Allah Taala ampunkan dosaku." Dia panggil Mistah bagi balik sumbangan Abu Bakar kata apa? Wallahi la anzi'uha anhu abadan aku tak akan tarik balik selama-lama bantuan ini selagi aku hidup. Hadis ini dalam Bukhari wal wa Muslim. Itulah para jemaah sekalian seorang ulama Al-Imam Ar-Razi Fakhruddin Ar-Razi dalam kitab dia dia kata apa? Dia telah mengorek dalam ayat ini 14 asyara sifatan. Empat sifat yang baik. Yang ada pada Sayyidina Abu Bakar dan orang-orang yang boleh mengambil pengajaran daripada Abu Bakar ini. Empat sifat. Masya Allah. Miha. Di antaranya, Allah gambarkan Abu Bakar sahibul fadli alal itlaq. Min ghairi taqyid. Allah kata, wala ulul fadli. Jangan bersumpah hai ya orang yang punya kelebihan yang besar. Abu Bakar As-Siddiq, orang yang pertama masuk dalam ayat ini. Subhanallah. Wal fadlu yadkhulu fil ifdal. Allahu Akbar. Maka saya Abu Bakar ni orang hebat dan siapa-siapa saja ha? yang mempunyai sifat seperti ini, yang kedua Allah Taala sifat dia ulul fadli wassa'ah. Kamu mempunyai sifat yang baik dan juga kedudukan di dunia di dunia juga baik ada harta, ada keuangan. Kenapa kamu tak nak bantu orang? Subhanallah. Hei para jemaah sekalian, ayat ini sangat empat uh, 14 sifat. Kalau pengkaji-pengkaji tadabur Quran, <coughs> saya syurkan buka dalam tafsir Ar-Razi -ar ada menyebut perkara ini yang memberi kepada kita pengajaran yang besar. Kan? Pengajaran yang besar. Baiklah para pelajar sekalian, <coughs> Tamatlah kisah kita. Kelebihan Sayyidina Abu Bakar juga terserlah. Kelebihan Sayyidina Aisyah juga terserlah. Sehingga kan para ulama Islam berbahas mengkaji tentang hukum maki Aisyah. Kata di Ibnu Kathir. Wa qad ajma'al ulama. Rahimahumullah. Qatibatan. Sesiapa yang maki Aisyah atau menuduh masih lagi menuduhnya dengan perbuatan tak baik. Ba'da hadza, setelah turunnya ayat ini. Ha? Fa innahu kafirun li'annahu mu'anidun dil Qur'an. Dia kafir sebab dia lawan Qur'an. Qur'an kata Aisyah tak ada badi. Uh, bari kamu masih menuduh. Allahu akbar. Jadi ada setengah ulama mengatakan siapa dia maki Aisyah, dia tidak kafir tapi dosa besar Ibnu kata tidak tepat, yang tepatnya sebagaimana yang disebut oleh ramai para ulama yang mengatakan maki Aisyah ni kafir. Uh, Imam Malik kata man sabba Abu Bakar wa Umar siapa dia maki Abu Bakar dengan Umar, masih lagi boleh kita jatuhkan tindakan wa man Aisyah qutil siapa dia maki Aisyah dibunuh Tuan-tuan dan puan-puan kalau kita tengok dalam video-video sampai saat ini sekumpulan daripada puak-puak syiah masih lagi mengutuk Aisyah dengan kutukan-kutukan yang jahat yang kita tak mau sebut di sini. Tuan-tuan kalau tengok dalam video dalam internet, sangat-sangat menyedihkan kita. Mereka masih lagi mengutuk Sayyidah Aisyah dengan tuduhan-tuduhan yang jahat. Apalagi kita nak takrib dengan syiah, tolong-tolonglah. Kalau ada lagi pendakwah-pendakwah yang cuba nak bersangka baik dengan syiah kita kata berhentilah cukup cukuplah apa yang kita dah buat tarik diri dah daripada menjadi anggota takrib dengan syiah sebab terlalu dahsyatnya akidah mereka Allahu akbar baiklah wal ya'fu wal yasfahu dua sifat ni kena ada tak ambil tindakan memaafkan jadi ada kalanya orang tak ambil tindakan tapi hati tak maaf itu belum cukup saya ambil tindakan saya maaf. Ada juga. Ha, tapi yang tinggi darjah wal ya'fu wal yasfahu. Kata di para ulama Islam dia kata apa? Kita dengan Allah Azza wa Jalla minta Allah Taala innaka 'afun tuhibbul 'afwa fa'fu anni. Tapi bila kita dengan manusia kita tak mau afu, tak mau maaf. Ni ada orang cakap, aku tak akan maaf sampai mati. Eh, sedap punya ayat. Kamu ingat bila kamu sumpah tak mau maaf pada orang, orang berarti habis kamu nak suruh Allah maaf pada kamu. Ha. Baiklah sebagai kesimpulan ambil kesimpulan ayat ini innal ladzina yuhibbunal antasi kata di para ulama ya dulu ala wujubi salamatil qalbi lil Ayat ini menjadi pengajaran wajibnya kita mempunyai dada yang lapang, jiwa yang tenang kepada saudara-saudara kita orang Islam. Sebagaimana wajib kita jaga lidah kita, tangan kita daripada bercakap tentang mereka. Wajib. Mana bukan cakap, saya tak cakap. Tangan pun tak komen tapi hati sakit, tak belum disangka. Sebab yuhibbu nak bermakna amalul qalbi, nak suka nak sebarkan. Yang kedua, al-aqil. Tanda tuan-tuan, pengajaran yang kedua, al-aqilu. Huwa allazi yatahassasu ma'ayib nafsi. Orang yang mencerdi, orang yang berakal, orang yang sentiasa mengoreksi diri, mencari kaifan diri. Tengok untuk memperbaiki. Tengok untuk dipulih, dibaik pulihkan dia. Tapi orang yang tak baik, dia menyebarkan, mencari keburukan orang untuk disebar-sebarkan. Macam hari inilah. Saya tengok terperangkap sama pendakwah pun ada sebahagian. Pencinta ilmu, majlis ilmu pun eh boleh tahan juga. Tengok di Facebook mereka, macam dia tak mengaji Quran, tak mengaji sadis. Jadi sudut adat dan akhlak. Marilah kita belajar hadis yang kita sebut tadi. Ya mak syaraman aman Nabi La tatab auratil muslim. Mu jangan duk cari keburukan orang. Nanti Allah dedah keburukanmu walaupun dalam rumah sendiri. Subhanallah. Allah mastur auratina. Dalam doa yang kita baca pada waktu pagi, pada waktu petang, salah satu daripada doanya, kita minta Allah Ta'ala selamatkan kita. Bacaan yang ke-14. Tuan tengok dalam bacaan yang ke-14 dalam buku ni, ataupun buku yang saya bagikan uh, yang PDF tu kan winner buku yang PDF tu ha, ah, dalam tu bacaan yang ke-14 sangat baik Allahumma inni as'alukal al, al afwa wal afiyah tengok as'alukal al afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah Allahumma inni as'alukal al afwa wal afiyah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali Allahumma stur aurati. Kita minta Allah Taala tutupkan keaifan kita. Wa amin rawati, amankan ketakutan kita. Sampai ke akhir doa ni, tuan-tuan ambil doa yang ke-14. Doa waktu pagi. Allahu Akbar. Mudah-mudahan Allah Ta'ala tutupkan rahsia kita di dunia. Allah Ta'ala tutup juga kemaafan, maafkan segala kesalahan kita di akhirat nanti. InsyaAllah. Ya Rabbal Alamin. Baik, Ha? minan nas masturan. Yang ketiga. Kalau ada orang baik-baik, bukan terkenal dengan orang yang jahat. Kalau dia ni memang jahat, pelacur, orang memang orang jahat. Jadi tidak menjadi kesalahan. Kita peringatkan orang ramai supaya jangan ikut, jangan terpengaruhi kejahatan dia. Tapi orang ni orang yang baik. Orang yang salih. Iza waqat minhu hafwatun. Ialah manusia ni akan ada kesilapan bila dia tersilap satu perkara kata di ulama la ya ju kasyfuha wala hatwa tak harus tidak boleh kita duk sebar-sebarkan duk bercakap tentang dia kerana itu nama dia ghibah mengumpat ha, tapi kalau orang ni main orang jahat orang suka ni kita bagi tahu pada orang supaya jangan ikut dia ni ha itu boleh ha boleh sebagaimana dalam yang dibahaskan oleh Imam Al-Ghazali enam perkara yang dibolehkan Diharuskan untuk kita mendedahkan masalah kepada orang masalah dengan orang baiklah saya rasa uh, hadis ini sangat sangat besar dan uh, panjang hmm. baik hadis uh, ayat yang menyebut tentang jangan ikut langkah-langkah syaitan tadi setelah Allah Taala sebut pengharaman zina haram fazaf haram nikah dengan perempuan pelacur Maka marilah ayat Quran ya ayyuhallazina la tattabi'u khutuwatasy syaitan kata ulama hadis ini menunjukkan supaya kewajipan kita membersihkan diri kita nak bersih diri nak jadi orang baik tinggalkan benda-benda tadi tinggalkan qazaf tinggalkan zina tinggalkan maksiat jangan kahwin dengan pelacur yang belum bertaubat jangan menyebar-nyebarkan maksiat jangan sebarkan berita palsu jangan sebarkan gambar-gambar lucah maka itulah orang yang bersih jiwanya insya-Allah Baik dalam uh, di, di akhir ayat ini, walaupun tadi ulul Fadli, maka di sini Allah Taala apa ni gambarkan kepada kita dua sifat yang mesti kita ada diceritakan Imam Ahmad rahimahullah Taala yang telah diseksa oleh Muqtasim yang menguasai pada itu disebut. Kata para ulama Kalau disebat gajah, mati gajah Imam Ahmad disebat Sampai Berdarah dia Kalau tuan-tuan nak baca kisah pendek dia Dalam blog Abu Anas Madani Tajuk dia Akhlakul Kibar Akhlak orang yang berjiwa besar Saya ketika dengar cerita Imam Ahmad dipukul Oleh seorang Syekh Khalid menangis dia ketika mencerita tentang Imam Ahmad Dia kata lauduriba fil lamat. Kalau disebab sebatan itu dipukul kepada gajah mati gajah tapi disebab Imam Ahmad. Ketika itu Imam Ahmad berdoa kepada Allah Azza wa Jalla, ya Allah. Oleh kerana aku disebabkan mempertahankan sifatmu ya Allah, mempertahankan Al-Quran yang pada waktu itu mereka kata Quran ni makhluk, maka janganlah dedahkan auratku. Subhanallah. Kata orangnya Koyok koyak dah baju dia, kecuali tali pengikat seluar dia tak tercabut. Doa dia, jangan dedahkan aurat. Imam Ahmad kata apa? Kullu man zakarani. Semua orang yang menyebut tentang aku, yang kena kepada aku, fi fi maka aku maafkan dia. Subhanallah. Ya Rabbi. Kerana termasuklah Mu'tasim yang menyaksa dia, dia kata aku maafkan sebab aku baca ayat Quran ni wal yafu wal yasfahu ala tuhibbu an yaghfira Allah lakum kan maka nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyuruh Abu Bakar maaf pada Mistah maka aku juga memaafkan orang yang kena padaku wama yamfauka dengar kata-kata Imam Ahmad tanda wama yamfauka ayu'zib Allah akhaka almuslim fi sababit jangan kamu menjadi sebab Seorang saudara kamu yang muslim diazab oleh Allah azza di akhir esok dengan sebab kamu. Subhanallah. Mulia engkau ya Ahmad. Mulia seorang imam ahli sunnah. Dia kata janganlah kita menjadi sebab saudara kita jadi masuk neraka dengan sebab kita. Mana kalau kita tak maaf? Orang yang kena kepada kita masuk nerakalah dia. Allahumma mustaan. Baiklah. Kalau kita pergi lagi cerita ni makin menarik cukuplah setakat itu dulu. Mudah-mudahan menjadi ada manfaatnya kepada saya, kepada para pembaca sekalian kita jadi dua sifat yang kita miliki al-afwu was-safhu. Orang buat tak baik kepada kita kita biarkan dan kita maafkan. Mudah-mudahan Allah maafkan dosa kita. Allah maafkan dua ibu bapa kita. Allah maafkan keluarga kita yang melayakkan kita untuk menjejak kaki ke dalam syurga ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.